Satu bongkah konkrit dilaporkan terjatuh dari sebuah lori dalam kejadian di lorong tengah Jalan Lingkaran Tengah 2, MRR2 selepas Hillview menghala ke Ampang, Kuala Lumpur pagi tadi. Lebuh raya bertingkat Sungai Besi Ulu Kelang, SUKE, dalam kenyataan ringkas rasminya menafikan insiden berpunca daripada pihaknya dan tiada kaitan dengan pembinaan lebuh raya SUKE. Bongkah berkenaan didapati jatuh dari sebuah lori yang lalu di kawasan tersebut kira-kira pukul 7.45 pagi. Kerja pengalihan dan pembersihan telah selesai kurang 30 minit dan keadaan trafik kembali lancar.